Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak pelajar Seriti Rardu Salihin tahun 3? InsyaAllah hari ini kita akan teruskan lagi pembelajaran kita bagi mata pelajaran akhlak. Sebelum kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini, marilah sama-sama kita menadah tangan untuk membaca doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wa anshur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Okey, kamu boleh buka buku teks kamu warna kuning, buku akhlak. Okay, ini contoh. Okay, kemudian kamu boleh buka pada muka surat 21. Pada muka surat 21, kita lihat pelajaran yang ke-11 iaitu adab ke masjid. Okey, saya percaya kamu semua tahu apa itu masjid. Dan saya percaya juga kamu biasa pergi masjid. Okey. Kemudian hari ini kita lihat apa itu masjid, apa yang dimaksudkan dengan masjid. Okey, masjid adalah tempat yang suci dan mulia. Tempat yang suci dan mulia. Seterusnya, masjid juga adalah tempat yang disukai oleh Allah Taala. Selain itu, orang Islam digalakkan ke masjid untuk bersolat, belajar ilmu dan juga mengeratkan ukhuwah sesama Islam. Okay, dekat sini ada 3 point ataupun 3 kunci. Okey, yang dimaksudkan dengan masjid itu ialah yang pertama, masjid ialah tempat yang suci dan mulia. Kemudian yang kedua, masjid adalah tempat yang disukai oleh Allah Taala. Dan yang terakhir, masjid juga ialah tempat untuk orang Islam bersolat, belajar ilmu dan juga mengeratkan ukhuwah sesama Islam. Dapat? Okey, kemudian kita masuk kepada adab-adab yang perlu dijaga dan dihayati ketika berada di masjid. Yang pertama, okey, ada 4 adab. Yang pertama, berjalan ke masjid dengan pantas dan tenang tetapi tidak tergopoh-gapah. Yang kedua, masuk ke masjid dengan kaki kanan. Dan yang ketiga, memberi salam walaupun masjid itu kosong. Kemudian yang terakhir ialah membaca doa. Dan kalau kamu nak tahu, banyak lagi adab-adab ketika kita berada dalam masjid. Okey, antaranya saya sebut, kita mestilah bersedia dengan wuduk kita. Okey, kemudian kita juga disunatkan untuk solat tahiyatul masjid, duduk dengan tertib, membaca Al-Quran. Dan dalam masjid juga, kita tidak boleh bermain ataupun bergurau, berlari-lari ataupun membuat bising. Ada pula, kita juga tidak digalakkan untuk menjual beli di dalam ataupun di kawasan masjid ataupun surau. Okey, kemudian yang terakhir iaitu membaca doa. Okey, doa-doa yang perlu kita amalkan. Okey, iaitu doa sebelum pergi ke masjid, doa keluar masjid, doa masuk masjid dan sebagainya. Okey, hari ini kita lihat doa semasa di dalam perjalanan ke masjid. Ini antara doa sebelum ataupun doa semasa kita nak pergi masjid. Okey, kita baca sama-sama dengan ustazah. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah. Ya Allahumma inni a'udzu bika an adilla aw udalla aw adilla aw udalla. Maksudnya, dengan nama Allah aku bertawakal kepada Allah. Ya Allah, aku mohon dilindungi daripada tersesat atau disesatkan, tergelincir atau digelincirkan oleh orang lain. Ini antara doa yang kita boleh amalkan semasa kita nak pergi masjid. Okey, kamu ikut serta baca. Allahumma ghafir li zunubi waftah li abwaab rahmatik. Semula, Allahumma ghafir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. Okey, maksudnya, ya Allah,
Ampunilah segala dosaku dan bukakanlah untukku semua pintu rahmatmu. Okey, ni adalah doa ketika kita nak masuk masjid. Okey, kemudian bila kita dah masuk masjid, kemudian kita juga digalakkan untuk solat ataupun doa ketika kita berada dalam masjid, iaitu doa beriktikaf di dalam masjid. Okey, kamu ikut saya baca. Nawaitu i'tikafa fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Semula, nawaitu i'tikafa fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Okey, maksudnya sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini kerana Allah Ta'ala. Okey, ni ialah antara doa bila kita masuk masjid, kita nak duduk ataupun masuk je masjid, terus kita baca doa ni. Ni ialah doa ketika kita beriktikaf di dalam masjid. Okey, kemudian kita lihat sebelum tu. Okey, ni ialah nota tambahan. Okey, selepas kita dah niat iktikaf dalam masjid, kita dah baca doa masuk masjid, jadinya kita buat apa? Okey, ni ialah nota tambahan, iaitu doa keluar masjid. Okey, doa keluar masjid berbunyi iaitu Allahumma inni as'aluka min, semula Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Okey, maksudnya ya Allah, aku mohon kepadamu kurniaanmu. Okey, ni ialah doa keluar masjid. Ada berapa doa? Okey, yang pertama tadi kita lihat, ni ialah doa semasa dalam perjalanan ke masjid. Kemudian doa ketika kita masuk masjid. Okey, kemudian bila kita dah masuk masjid, iaitu kita akan baca doa i'tikaf berada di dalam masjid. Kemudian iaitu doa keluar masjid. Okey, dapat? Okey, kemudian kita lihat. Okey, antara perkara-perkara sunat ketika kita berada di dalam masjid, iaitu yang pertama. Yang pertama kat sini ada 6. Okey, yang pertama, berniat i'tikaf semasa berada di dalam masjid. Okey, ini ialah perkara sunat. Sunat ni maksud dia apa? Yang mana bila kita buat, kita dapat pahala ataupun kita dapat ganjaran lebih daripada Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, bersembahyang ataupun bersembahyang sunat tahiyatul masjid. Okey, kamu biasa buat tak sunat tahiyatul masjid? Okey, sunat tahiyatul masjid, macam mana kita nak niat dia? Okey, kalau bahasa Arab dia usalli sunnata tahiyatul masjid rak'ataini lillahi ta'ala. Yang maksud kalau bahasa Melayunya, kita salah terjemahkan, sahaja aku sembahyang sunat tahiyatul masjid 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Okey, ni ialah sembahyang solat sunat tahiyatul masjid. Maksudnya bila kita dah masuk masjid, kita digalakkan untuk hormati rumah Allah dengan solat tahiyatul masjid. Okey, kemudian yang ketiga, berzikir. Okey, bila kita dalam masjid, kita hendaklah berzikir, kemudian membaca Al-Quran ataupun sembahyang sunat rawatib. Apa dia tu sunat rawatib? Sunat rawatib ni kamu biasa buat adapun di rumah maupun di sekolah, iaitu solat sunat ba'diyah dan juga qabliyah, iaitu solat sunat sebelum dan selepas solat wajib. Contohnya, kita solat di sekolah, kita solat sunat sebelum dan juga selepas zuhur ataupun sebelum zuhur. Okey, kemudian dan yang terakhir iaitu mendengar orang berceramah ataupun mendengar majlis ilmu. Ni ialah sunat-sunat ketika kita berada dalam masjid. Ni antara perkara yang kita akan dapat pahala, ganjaran pahala yang lebih daripada Allah Ta'ala. Okey, seterusnya. Okey, saya ada tugasan untuk kamu,
Okay, ini adalah nota. Okay, kamu dikehendaki untuk menulis nota dan juga membuat latihan. Okay, kamu boleh buka buku tulis akhlak kamu. Okay, bagi yang ada boleh tulis dalam buku. Bagi yang tak ada, buku ada pada ustazah, boleh tulis dalam kertas. Okay, hari ini hari Selasa, jangan lupa. Okay, kamu boleh garis tepi di sebelah kanan. Kemudian jangan lupa tulis hari ini iaitu hari Selasa, mata pelajaran akhlak. Okay, kemudian kita lihat pelajaran 11 iaitu adab ke masjid. Okay, kemudian kita lihat maksud masjid. Okay, ni saya dah bahagikan ataupun saya dah pecahkan supaya mudah untuk kamu ingat. Okay, yang pertama, tempat yang suci dan mulia. Yang kedua, tempat yang disukai oleh Allah Ta'ala. Dan yang ketiga, tempat untuk orang Islam bersolat, belajar ilmu dan mengeratkan ukhuwah sesama Islam. Okay, ini nota yang pertama. Kemudian kamu sambung. Nota yang kedua iaitu adab di masjid. Okay, kamu dikehendaki salin semua ni, ke-8-8 adab ni. Okay, kemudian okay, kamu salin niat solat sunat tahiyatul masjid. Dan juga yang terakhir, niat itikaf, doa masuk masjid dan juga doa keluar masjid. Nah, kamu salinlah semua ni dalam buku tulis. Okay, kemudian yang terakhir, okay, saya nak kamu salin latihan. Okay, dalam buku tulis. Okay, yang pertama kamu mesti tulis arahan soalan dulu ataupun arahan dulu. Warnakan pada perbuatan yang baik ketika berada di masjid. Okay, kamu salin dulu arahan ni. Okay, kemudian kamu salin juga semua ni. Okay, lepas dah siap salin semua soalan ni, kamu warnakan pada perbuatan yang baik ketika kita berada dalam masjid. Contohnya, ketika kita berada dalam masjid, perlukah kita berlari-lari? Betul atau salah? Kalau kita rasa betul, kita warna. Kalau salah, tak perlu warna. Okey? Okey, itu sahaja daripada ustazah. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.